ter Sai Hafiz Omar Semalam mata wang Eropah susut berbanding dolar Amerika Syarikat terjejas kesan daripada data suram dari Jerman dan kawasan Euro Indeks Sentiment Ekonomi Institute Penyelidikan Ekonomi ZEW untuk Jerman ternyata melebihi nilai bulan sebelumnya tetapi kekal dalam kawasan negatif pada negatif 11.4 mata Indeks keadaan semasa dalam ekonomi terbesar Eropah itu merosot secara mendadak mencecah paras terendah 3 tahun pada 79.4 mata. Indeks sentimen ekonomi zon euro bertambah buruk kepada negatif 8.9% daripada negatif 5.5 yang dicatatkan pada Ogos. Semua ini menandakan cabaran besar dalam ekonomi Eropah terutamanya memandangkan Bank Pusat Eropah berhasrat untuk menaikkan lagi kadar faedah. Menurut Reuters, inflasi di kawasan euro dijangka kekal melebihi 3% tahun depan. Ramalan tersebut meningkatkan jangkaan bahawa ECB akan mengumumkan satu lagi kenaikan kadar faedah suku peratusan mata pada mesyuarat esok sebelum berhenti seketika. Dengan latar belakang ini, euro melantun semula tetapi gagal menembusi di atas paras tertinggi mingguannya. Sekarang mari kita lihat kalender makroekonomi hari ini. Semua mata akan tertumpu pada harga pengguna Amerika Syarikat. Indeks harga pengguna diramalkan meningkat sebanyak 0.6% pada bulan Ogos pada asas tahunan pakar ekonomi menganggarkan kenaikan inflasi sebanyak 3.6% berbanding bacaan bulan sebelumnya sebanyak 3.2%. Seperti yang dijangkakan, ini akan memaksa rezak Persekutuan untuk terus menaikkan kadar Selain itu, wajar untuk kita memberikan perhatian terhadap inflasi teras Amerika Syarikat yang mengecualikan item yang tidak menentu seperti makanan dan tenaga. Harga pengguna teras dianggarkan meningkat sebanyak 0.2% bulan ke bulan. Dalam tempoh 12 bulan hingga Ogos, indeks harga pengguna teras dijangka meningkat sebanyak 4.3% berikutan kenaikan 4.7% pada bulan Julai. Jika angka sejajar dengan anggaran purata penganalisis, kenaikan inflasi utama akan diimbangi oleh penurunan inflasi teras. Walau bagaimanapun sukar untuk meramalkan reaksi pasaran terhadap hasil sedemikian. Lagipun ia juga mungkin membenarkan Fed mengambil pendekatan tunggu dan lihat kepada dasar monetari pada mesyuarat Septembernya sebagai alternatif kenaikan semua bacaan inflasi akan membuka pintu untuk kenaikan kadar yang lain. Minggu depan, dalam kes ini dolar Amerika Syarikat dijangka mendapat nilai berbanding aset berisiko. Lebih-lebih lagi, pedagang mungkin akan memberikan perhatian terhadap data mengenai pengeluaran perindustrian untuk bulan Julai di kawasan Euro. Penunjuk diramalkan akan menurun yang mungkin memberi lebih tekanan pada Euro. Tambahan pula UK bersedia untuk melaporkan data tentang keluaran dalam negara kasar serta pengeluaran perindustrian dan pembuatan. Ekonomi Britain dijangka menusut sebanyak 0.2% pada bulan Julai. Pengeluaran pembuatan dan pengeluaran perindustrian British berkemungkinan menurun juga. Semua ini menandakan bahawa pertumbuhan ekonomi negara terbantut di tengah-tengah kadar faedah yang tinggi. Semalam beberapa ahli Bank of England menyatakan keperluan untuk menaikkan lagi kadar faedah untuk memerangi inflasi. Minggu lepas, Gubernur BOE Alder Bailey menganjurkan untuk berhenti seketika dalam kempen kenaikan kadar. Kenyataan bercanggah sedemikian daripada pegawai menambah ketidakpastian pelabur. Itulah sebabnya pound British kehilangan nilai berbanding dolar Amerika Syarikat. Mari kita beralih kepada analisis teknikal. Menurut carta GBP US dolar 1 jam tahap 1.2471 bertindak sebagai sokongan kelihatan tahap keberkantungan tinggi terhadap reaksi pasaran terhadap data KDNK. Pulse breakout pada tanda ini akan mencipta isyarat beli sekaligus menolak sterling sehingga 1.2526. Jika harga bersatu di atas tahap ini, mata wang British akan berpeluang untuk naik sehingga 1.2581 dan 1.2626 di mana saya cadangkan untuk melakukan penjualan di rebound. Dalam kes tindak balas negatif terhadap statistik UK, harga mungkin menembusi dan menetap di bawah tahap sokongan 1.2471. Oleh itu, pound sterling akan menurun ke paras terendah sebulan iaitu 1.2419 dan 1.2395. Pada tanda ini, anda disyorkan untuk membuat pembelian di rebound. Bercakap tentang mata wang Eropah, false breakout pada 1.0733 akan membuka peluang untuk membeli pasangan tersebut dalam percubaan untuk memacunya sehingga 1.0767 jika harga kekal kukuh di atas paras ini di tengah-tengah data inflasi Amerika Syarikat yang lemah di syarat beli yang kukuh akan dihasilkan dalam kes ini euro akan melonjak sehingga 1.0798 dan mungkin 1.0825 pada tahap 1.0825 Pedagang disyorkan untuk membuat penjualan di rebound dengan jangkaan pembetulan intraday 25 sehingga ke 30 pips. Penjualan di 1.0767 dan 1.0798 boleh dipertimbangkan hanya di false breakout. Sebagai alternatif jika penurunan harga menembusi di bawah 1.0733, Euro boleh menghadapi penjualan besar kemudian menjunam sehingga 1.0700. Penebusannya mungkin berlaku jika inflasi Amerika Syarikat meningkat. Jika ia jalan ke 1.0665, 1.0637 dan juga 1.0595 akan dibuka. Pembelian terhadap arah aliran di rebound akan relevan hanya pada sekitar 1.0637 atau 1.0595. Pembelian di false breakout boleh dibuka di dan 1.0665. Walau bagaimanapun senario ini hanya boleh dilakukan jika bacaan inflasi memenuhi jangkaan yang akan membolehkan aset berisiko iaitu kedua-dua euro dan pound British kekal stabil pada paras terendah satu bulan. Sekian video analisis dari saya Hafiz Omar dan semoga berjumpa lagi.